Wapana tahu mak kita ni? Mana boleh masuk rumah kita? Alah, nak tumpang ke Jogja? Kita ada anak kecil tau. Ada anak kecil kita. Alah, kau ni kedekut lah. Tengok tu lho. Dia suka masuk rumah kita. Apa ni? Ayah kita ke? Aduh. Lama tak lepas rumah orang. Kan kita keluar balik. Sekejap kita nak lepas rumah. Okey, tapi jangan kacau anak kita. Bye.